Satu lagi aku bawa minyak. Yes, okay. Welding plate to pack 3 inci. Okay, sip. To weld 11S to size. Kacau yang bilang tu bang, lawan cek bang. Hah? Kenapa pakai kacau bilang lawan cek? Wah. Hah? Nampak dulu. Bisa. Nampak ni. Kita nak kenapa ya polisi kamu? Dah, kena bang. Okay guys. Wah. Ada kacau bang.
Wala ka to no. Hmm? Ganti mo lang, dapat mo na. Ito naman kami. Ganti mo na na. Vegas! Eh.